last but not least, our last speaker for tonight, presenting to you, MCCM, Zainal Lajeh. Nama saya Zainal bin Lajis. Cita-cita saya ialah ingin menjadi seorang pendidik. Saya ingin mendidik mereka sehingga mereka berjaya dalam kehidupan. Saya mula bertugas pada tahun 1991. Saya dinaikkan pangkat menjadi guru penolong kanan di Sekolah Menengah Bini Melaka pada tahun 2001. Sepanjang perkhidmatan saya selama 19 tahun, saya mendapat anugerah Guru Cemerlang sebanyak 2 kali oleh Kementerian Pencadangan Malaysia. Anugerah ini diberikan kepada 6 hingga 10 orang guru setiap tahun. Selain mengajar di sekolah, saya meneruskan usaha saya menjadi tutor di pusat tujuan saya yang diusahakan bersama dengan isteri saya yang pelajarnya hampir 1,000 orang. Saya menemui Elkin dalam usia 40 tahun. Elkin sebuah syarikat yang sangat unik. Budayanya, sistemnya, sokongan padu syarikat dan bermacam-macam lagi mampu mencekam erat hati saya untuk berkongsi dengan syarikat ini kepada anak murid saya. Hanya di Universiti Elkin, saya menikmati klimaks pendidik yang setahap lebih tinggi. Di Universiti Elkin, saya terus mengajar melalui pengalaman, bukannya semata-mata buku teks. Berbanding di sekolah, kini anak-anak murid saya terdiri daripada orang-orang dewasa yang mempunyai latar belakang yang berbeza-beza. Namun, saya tetap menikmati amanah mendidik saya walaupun saya menghadapi pelbagai cabaran dan ranjau sepanjang perjalanan di Elkin ini. Apabila saya disahkan menghidap psoriasis, saya berasa amat sedih dan bimbang akan ditinggalkan suami saya. Dengan produk-produk Elkin, saya sembuh 100%. Saya memperoleh kembali kecantikan, keyakinan serta impian saya. Elkin memberi peluang kepada saya untuk memiliki segala kemewahan kebendaan. Suami tersayang turut menghadiahkan sebuah banglo berharga RM500,000 sempena hari jadi ke-46 saya. Pendapatan bulanan saya melebihi RM50,000. Saya memiliki 2 buah kereta mewah, Mercedes-Benz E-Class dan Hyundai Sport dan sebuah banglo bernilai RM500,000. Hari ini, saya bersyukur kerana kegairahan mendidik saya terus membara di Elkin. Saya berjaya memupuk seorang MCCM, 9 CCM dan 15 DCM. Mereka adalah MCCM Muniandi dan Ati, CCM Raut, CCM Yusnawerti Zainal, CCM Mastura Nazri, CCM Jaya Balan, CCM Yusharani dan Regavan, CCM Atia dan Muhammad Zaki, CCM Zaitun dan Imam Malik, CCM Saraswati, CCM Zuraini dan Sulaiman. Berani berubah, impian dan matlamat terserah. Oh yes! Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Selamat pagi semua. Selamat pagi semua. Pada malam yang gilang gemilang ini, saya mengambil kesempatan awal untuk mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada barisan upline saya yang cukup hebat mendidik dan membimbing saya sehingga hari ini. Terima kasih CCM Tan Po Chu dan suami. Terima kasih CCM Mandy Koh. Terima kasih kepada SAB member MCCM Mr. Terence Koh. Dan tidak dilupakan kepada insan yang cukup hebat ini, SAB member MCCM Mr. and Mrs.
Francis Siaw, tuan-tuan. Di kesempatan awal ini juga, saya ingin merakamkan jutaan terima kasih yang tidak terhingga kepada barisan tertinggi Elkan yang diterajui oleh Group Chairman Mr. E.K. Tan. Terima kasih yang tidak terhingga juga kepada Presiden Elkan Malaysia Mr. Ho Saleh. Dan kepada insan yang cukup cantik pada malam ini, Miss Good News, Miss Pang, Vice President Elkan, tuan-tuan. Kerana mereka memberi saya peluang, dahulunya saya seorang guru penolong kanan yang pernah mendapat anugerah sebanyak 2 kali, tuan-tuan dan puan. Hari ini, saya sebagai penceramah Winners Night yang dihadiri oleh 20 ribu orang, tuan-tuan. Tuan-tuan dan puan yang saya hormati sekalian, sehingga hari ini, kegairahan mendidik dalam diri saya tidak pernah luntur sama sekali. Sebelum ini, saya melaporkan hampir 40 ribu untuk meneruskan impian agung saya, yaitu melihat lebih ramai anak murid saya berjaya dalam kehidupan mereka. Hari ini, ramai di kalangan anak murid saya berjaya dalam bidang pelajaran dan juga menjawat jawatan tertinggi dalam sektor awam ataupun swasta. Ada yang menjadi guru, ada yang menjadi pensyarah, ada yang menjadi doktor, accountant, peguam dan jurutera, tuan-tuan. Tetapi tidak dapat dinafikan hari ini ramai lagi anak murid saya yang hidup terumbang-ambing dalam masyarakat. Masih lagi tercari-cari pekerjaan dan kehidupan terbaik mereka. Saya sering tertanya pada diri saya, apakah selama ini pengajaran saya gagal? Jawapannya, tidak, tuan-tuan. Tidak sama sekali. Mereka sebenarnya kekurangan satu peluang untuk merubah masa depan mereka. Kalau kita perhatikan, perniagaan konvensional hari ini tidak menguntungkan sesiapa. Tidak memberi faedah kepada semua orang, tuan-tuan. Itu sebabnya hari ini saya mengambil keputusan untuk melakukan bisnes Elkan ini, tuan-tuan. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, saya berasa agak kecewa dan sedikit terkilan. Pada peringkat awalnya saya berhadapan dengan cabaran kerana saya melakukan Elkan secara part-time sebab saya mempunyai komitmen yang cukup besar di sekolah. Dalam masa yang sama juga, saya melakukan perniagaan yaitu pusat tuition saya, tuan-tuan. Tetapi saya juga berhadapan dengan kekangan masa. Saya biasanya balik jam 3 hingga 4 pagi dan pada jam 5.30 pagi saya kena bangkit semula untuk terus pergi ke sekolah. Ada juga rakan-rakan kita, prospek kita, bila kita jumpa, mereka memberikan 1,000 alasan. Ada atau tidak? Ada tak mereka memberi alasan? Mereka kadang-kadang memberi alasan, anak masih kecil, suami atau isteri tidak benarkan, mereka sibuk, mereka tidak mampu, mereka tidak boleh, dan mereka tidak pandai, tuan-tuan. Saya juga memberi alasan yang sama. Saya sibuk, saya tidak ada masa. Dan biasanya, apakah yang boleh kita lakukan bila kita berhadapan dengan cabaran begitu, tuan-tuan? Mudah sahaja. Kita mesti bersabar, tuan-tuan. Kita mesti bertekad. Kita kena ingat satu perkara,
kita mahu berjaya dan kita mahu berubah sebenarnya. Betul atau tidak? Mahu berubah atau tidak? Kenapa tuan-tuan datang ke sini? Sebab kita mahu berubah. Betul atau tidak? Hari ini saya memperoleh banyak faedah di Alken. Saya memandu 2 buah kereta mewah, tuan-tuan. Pendapatan saya 5 angka. Kalau dahulunya saya mengambil masa 1 tahun untuk mendapatkan 60 ribu income. Tetapi hari ini saya mengambil masa 1 bulan untuk mendapatkan lebih 60 ribu, tuan-tuan. Dan apa yang lebih penting lagi, saya dapat membawa isi saya melancong ke seluruh dunia. Dulu masa kahwin, janji macam-macam. Bawa ke sana, bawa ke sini. Paling jauh Melaka sahaja, tuan-tuan. Tetapi dialkan hari ini, Fauziah isi kesayangan saya. Saya bawa jalan seluruh dunia, tuan-tuan. Sangat luar biasa. Dan yang paling terharu sekali, saya menghadiahkan isteri saya sempena hari jadi beliau ke-46 sebuah rumah banglo berharga hampir 500 ribu, tuan-tuan. Walau bagaimanapun, saya berasa agak kesal. Kenapalah Cikgu Zainal lambat berjumpa Elkan? Saya tidak menerima Elkan pada peringkat awal. Bayangkan, kalau saya menerima Elkan lebih awal, sudah tentu ramai anak murid saya berjaya. Dan yang paling membanggakan saya, jangan tiru macam saya, tuan-tuan. Kalau hari ini peluang datang di hadapan tuan-tuan, rebutlah ia bersungguh-sungguh. Lakukanlah ia bersungguh-sungguh. Jangan bertangguh-tangguh lagi. Hari ini orang baru terlalu ramai. Peluang baik hanya datang sekali dalam kehidupan. Yang kedua bukan peluang, tetapi peluang yang datang itu merupakan malapetaka, tuan-tuan. Tuan-tuan dan puan-puan, kejayaan saya tidak bermakna sekiranya saya tidak dapat menjayakan anak murid saya dan orang lain. Hari ini saya masih ingat lagi seorang anak murid saya yang cukup rapat dengan saya. Atiyah, berkelulusan universiti. Hari ini beliau kerugian 200 ribu, gagal 5 jenis perniagaan dan diisytiharkan muflis. Bayangkan, anak muda, terlalu muda, sangat-sangat tidak boleh bangkit kembali apabila kegagalan berlaku pada dirinya. Pada peringkat awal juga, Atia dan Zaki menghadapi cabaran yang cukup besar. Disebabkan beliau gagal 5 perniagaan. Adik-beradik, kawan-kawan, saudara mara menolak mereka mentah-mentah, tuan-tuan. Tetapi hari ini Zaki dan Atia mencapai CCM di Elkan, dinobatkan Gen Y Elite, berpendapatan lebih 30 ribu. Dan yang paling terharu sekali, beliau hari ini memandu majlis band berharga 300 ribu, tuan-tuan. Elkan sebuah syarikat yang lain daripada yang lain. Kaum Cina, Melayu, India boleh bekerjasama dalam syarikat ini. Saya mempunyai upline yang bukan seagama, sebangsa dengan saya. Saya juga mempunyai downline pemimpin yang bukan seagama, sebangsa dengan saya, iaitu Andy dan Ati. Andy seorang yang sangat rajin.
tetapi bekerja sebagai dispatch boy sahaja. Pendapatan beliau RM500. Sehinggakan untuk membayar yuran ahli Elkan pun Andy tidak mampu. Ibu bapa beliau, isteri beliau pada peringkat awal memang melarang Andy melakukan bisnes ini sebab mereka takut Cikgu Zainal tipu anak mereka. Maklumlah Cikgu Zainal pandai, Andy tak pandai. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, hari ini Andy MCCM ke-85 82 Elkan tuan-tuan. Berpendapatan lebih RM75,000. Memandu BMW. Dan hari ini, Andy merupakan usahawan penceramah antarabangsa. Dan yang lebih membanggakan, Andy hari ini membuka pasaran ke negara India, tuan-tuan, yang penduduknya 2 bilion, tuan-tuan. Hari ini, saya melahirkan seorang MCCM, 9 CCM, dan lebih 20 DCM. Mereka semua mendapat kebebasan, kesihatan, kecantikan dan keuangan. Kejayaan saya di sini juga, kalau tuan-tuan perhatikan, ada rahsianya. Ramai orang bertanya, Cikgu, bagaimana Cikgu boleh berjaya? Rahsia saya mudah saja. Nak dengar atau tidak? Nak dengar atau tidak? Rahsia saya mudah. Selain mendidik, mengajar mikrosistem Elkan dan sentiasa memberikan motivasi-motivasi dan motivasi. Dan saya sentiasa mengeratkan hubungan silaturahim. Saya juga sentiasa pegang 3 perkara, tuan-tuan. Nak dengar? Yang pertama, 48 jam. Kalau kita tidak berubah, kita tidak akan berubah selama-lamanya. Oleh itu, selepas hadir Winners Night 2 hari daripada sekarang, kalau tuan-tuan tidak buat, tuan-tuan tidak akan buat selama-lamanya. Mengikut pakar psikologi dunia, saudara Anthony Robbins, walau hadir 1,000 kali ceramah motivasi, disampaikan oleh penceramah terbilang sekalipun, diadakan di hotel bertaraf 6-7 bintang, dihadiri oleh 15 atau 20,000 orang, kita tidak akan berubah jika perubahan itu tidak datang dari dalam diri kita sendiri. Betul? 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 Dan saya selalu ingat dalam Al-Quran surah Ar-Ra'd ayat 11. Allah tidak akan mengubah nasib sesuatu kaum itu melainkan kaum itu mengubahnya, tuan-tuan. Jadi apa tunggu lagi? Apa tunggu lagi? Nak berubah atau tidak? Wahai Elkanian 20,000 dewan yang besar megah ini, nak berubah atau tidak? Nak berubah atau tidak? Satu syarat, kita kena berani berubah. Barulah Elkan mampu merealisasikan impian besar kita. Tuan-tuan dan puan-puan, kejayaan saya ini juga hasil daripada insan-insan yang cukup bermakna dalam hidup saya. Saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada kedua arwah ibu bapa saya yang sudah meninggal dunia. Mereka tidak dapat lihat kejayaan saya hari ini. Saya menyeru kepada semua anak-anak muda di dewan ini, Gen Y di dewan ini, jangan bertangguh, lakukanlah segera supaya ibu bapa kita dapat melihat kejayaan kita, tuan-tuan. Juga terima kasih kepada kedua ibu bapa mertua saya yang sentiasa memberikan sokongan
dorongan yang tidak berbelah bagi. Zainal boleh lakukan bisnis ini. Beri tepukan kepada mereka, tuan-tuan. Sebagai bapa, sebagai ayah, saya berimpian untuk melihat kejayaan anak-anak saya. Hari ini saya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana hari ini saya dapat membesarkan anak saya sehingga mereka boleh sampai ke peringkat universiti dan college, tuan-tuan. Tetapi apa yang lebih penting dalam kita mengejar kekayaan di sini, saya ingin berpesan pada diri saya dan tuan-tuan, kita mesti mempunyai majak masa bersama mereka dan juga membina hubungan sehingga dapat melahirkan keluarga bahagia, tuan-tuan. Akhir sekali. Nak dengar lagi tak? Akhir sekali. Cukup. Saya pada malam yang sangat bermakna ini, saya ingin melahirkan isi hati saya yang terpendam sekian lama terhadap seorang wanita yang sangat bermakna dalam hidup saya, yaitu isi kesayangan yang saya panggil Z. Ramai orang beranggapan abang merupakan motivator yang hebat. Tetapi pada abang, Z adalah motivator yang paling hebat dalam diri abang. Sebab beliau selalu memberikan saya sokongan, motivasi. Walaupun pada peringkat awal, isteri saya Z mengalami penyakit kulit yang sangat kronik. Saya tak nampak langsung kesedihan beliau, kekecewaan beliau. Yang beliau tahu hanyalah kejayaan, kejayaan dan masa depan kami. Di belakang pentas tadi, saya terpandang Z. Begitu gembira sekali, cantik, anggun, menawan. Saya berasa sangat gembira. Tapi jauh di sudut hati saya, saya sangat sedih, terharu dan hampir menitiskan air mata. Z, tanpa Z, siapalah abang pada malam yang gilang gemilang ini? Saya menunggu beliau tampil ke pentas. Bagai tersentuh rasa percaya, tika terdengar kan. Saksikan 20,000 orang. Malam ini abang ingin menyatakan sesuatu pada Z. Demi Allah, abang menyintaimu. Saya rasa berbangga dan beruntung. Saya bersama dengan isteri, anak-anak, barisan upline, dan yang lebih penting lagi,
saya bersama-sama dengan pasukan angsa laut saya. Jumpa anda di puncak kejayaan. Oh yes, terima kasih. To MCCM Zainal Lajis, what a fantastic sharing. 今晚上的最高一个荣誉奖项就是爱康的百万皇冠。18年来，爱康共造就了91位百万皇冠的辉煌记录。2012年便造就了11位新的百万皇冠。Elkin has broken many records, and this year we have produced another 11 new millionaires, a total of 91 millionaires in Elkin. This is a feat that cannot be challenged by any other company. Let's give Elkin a big round of applause. Presenting to you the first millionaire for tonight, David Chow and Cindy Low. I'm MCCM David Chow. I'm MCCM Cindy Low. People are great for their dreams. Because of their dreams, their lives will become more meaningful. Many times, failure is the